Oi, kau sabud, usia panas aku makmu ke bapak hodoh. Oi, dah bodoh, sekarang lu tak ada telinga, siapa suruh tak ada job. Aku letak effort, mak yang kau rasa tak suka. Kau pemalas, bangang, aku tengok langsung tak cuba. Now lu hate, bapak selebit, nampak gender spread. Dari layan kau agak my things like Sharifah. Then I need Sufi and Suhaimi. I don't take opinions, I don't care, you don't like.